Yang Berhormat Padang Terap membangkitkan isu konsert Ed Sheeran yang tetap diteruskan dan minta supaya garis panduan puspal diperketat mengambil kira pandangan agamawan dan mufti. Penganjuran konsert dalam negara berupaya memberi spillover effect dengan izin kepada ekonomi negara seterusnya memberi banyak faedah kepada pihak-pihak dalam industri kreatif itu sendiri iaitu pengguna, artis, penganjur konsert, kru dan lain-lain. Pembatalan konsert pada saat akhir berpotensi memberi impak negatif terutama kepada imej negara kerana pengunjung konsert antarabangsa turut melibatkan pelbagai lokaliti sama ada tempatan maupun antarabangsa. Kementerian Komunikasi melalui Agensi Permohonan Penggambaran Filem Asing dan Persembahan Artis Luar Negara atau PUSPAL merupakan unit yang berperanan sebagai urus setia jawatan kuasa PUSPAL untuk menyelaras serta memproses permohonan kemasukan artis dan kru luar negara Keanggotaan jawatan kuasa puspal terdiri daripada 16 kementerian, jabatan, agensi kerajaan termasuklah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia atau JAKIM. Peranan JAKIM dalam jawatan kuasa puspal adalah untuk memberi pandangan dan nasihat dari aspek sensitiviti agama dan umat Islam di Malaysia. Selain itu, Dasar Kebudayaan Negara 2021 yang diterbitkan di bawah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya turut dirujuk dalam meluluskan persembahan artis luar negara berpandu kepada teras satu budaya nilai tinggi dan teras dua keharmonian masyarakat. Semakkan latar belakang artis luar negara dilaksana bagi setiap permohonan persembahan yang akan diadakan di tempat-tempat awam seperti acara konsert dan nyanyian oleh setiap anggota puspal. Maaf, saya baca balik dengan nahu ataupun dengan tone yang betul di tempat-tempat awam seperti acara konsert dan nyanyian dan Semakan ini dilakukan oleh setiap anggota puspal mengikut bidang kuasa masing-masing. Sebarang dapatan yang menyentuh isu sensitif seperti dasar negara, keselamatan, keagamaan, berkauman dan kebudayaan serta memudaratkan kepentingan awam akan dibincang secara menyeluruh di mesyuarat jawatan kawasan PUSPAL sebelum keputusan dibuat. Penambahbaikan garis panduan PUSPAL ataupun GPP 5.0 sedang dalam peringkat akhir pindaan dengan turut mengambil kira pengurusan isu-isu semasa seperti LGBT, 3R dan lain-lain yang seumpamanya. Menteri. melalui penambahbaikan ini diharap elemen-elemen negatif yang dinyatakan dapat dibendung dan seterusnya dinoktahkan. Sila. Terima kasih Menteri di atas penjelasan terutamanya berkenaan dengan penganjuran konsert dan jawatan kuasa puspa. Cuma saya minta maaf, saya ingin tanya dalam jawatan kuasa ini adakah kita menjemput ahli-ahli parlimen daripada sebelah sana untuk bersama-sama memberi pandangan Mungkin kalau mereka bersama-sama dapat memberi pandangan yang konstruktif, kita boleh uh, memastikan bahawa pada masa yang akan datang, konsert-konsert ini dianjurkan. Kerana spillover effect dengan izin uh, Timbalan Speaker adalah banyak pemandu teksi, tempat-tempat uh, menjual makanan dan sebagainya. Cumanya saya keliru daripada pihak bersatu, dia menyokong, kita lihat, tetapi PAS membantah. So saya nak tanya adakah Mohammad bercadang untuk menjemput mereka dalam jatuhan kuasa Puspa supaya kita dapat berunding dengan mereka tentang konsert-konsert yang bakal diadakan. Baik. Uh, terima kasih ya Mohammad. Um, saya tidak boleh jawab bagi pihak mana-mana parti. Ya, uh, tapi saya saya kira kita boleh ambil pertimbangan cadangan yang Mohammad. Uh, kerana memang dari segi limpahan ataupun kesan spill over dengan izin kepada ekonomi tidak boleh dinafikan. Sebagai contoh, tular dalam media sosial baru-baru ini seorang anak muda yang mengusahakan penghantaran pelancong yang dari Malaysia ke Singapura untuk acara-acara termasuk konsert Taylor Swift baru-baru ini dan beliau memaklumkan pendapatan ataupun pendapatan beliau harian mencecah RM30,000. Jadi ini adalah satu kesan limpahan ekonomi yang positif dan perlu kita ambil kira secara menyeluruh. Tapi di, bagi konsert-konsert di Malaysia, yang menjadi uh, dari segi untuk meluluskannya, ia adalah uh, di bawah jawatan kuasa Puspal. Adakah, Yang Muhammad? Uh, adakah wakil-wakil uh, daripada uh, parti pembangkang yang telah dijemput untuk bersama-sama dalam jawatan kuasa ini? Tetapi Dan... sebelum itu, saya akan letakkan caveat. Pendapat mereka har haruslah selari. Baik. Kalau bersatu menyokong, pas membantah, pening kepala juga. Baik jangan jangan kata jangan kata ahli parlimen ya ni tak ada kena mengena not your business sejauh sejauh macam ni jangan kata ahli parlimen pembangkang menteri pun tak dijemput ha jadi saya pun bukan dalam jawatan kuasa itu jadi uh, saya bagi maklum pandangan ya mohamad uh, dan kita akan bincangkan sekiranya ada keperluan kalau kalau nak dimasukkan Mungkin boleh dipertimbang. Tapi saya akan maklumkan kemudian. Encik Mohd, uh, cuma saya tanya satu perkara lagi. Tentang konsert Taylor Swift yang diadakan di Singapura, adakah kerajaan uh, menerima apa-apa cadangan untuk konsert itu diadakan di sini? Kerana saya juga ada kawan-kawan di Singapura dan saya marah apabila mereka memperlekehkan kebolehan kita mengadakan konsert itu. So Saya memang begitu tersinggung apabila mereka mempersoalkan kewibawaan Kementerian Komunikasi, Kerajaan dan sebagainya untuk menganjurkan konsert. Kenapa tidak kita menganjurkan konsert Taylor Swift? Kenapa kita benarkan Singapura menganjurkannya dan kita tumpang glamour? Saya nak minta penjelasan. Bolehkah konsert-konsert besar begini diadakan di Malaysia supaya menjadi tumpuan pelancong-pelancong juga yang akan datang ke Malaysia? Nomad. Terima kasih. Saya, saya berpandangan dengan izin there are enough artists and concerts bukan hanya untuk Malaysia dan Singapura malah rantau Asia Tenggara dan uh, sebenarnya sekiranya sebarang artis ataupun mana-mana uh, artis berhasrat untuk membuat uh, pergi membuat persembahan di beberapa uh, negara ya uh, ibu negara di rantau Asia Tenggara itu akan membantu uh, dengan izin all of all of ASEAN. dan uh, walaupun saya saya bukan seorang swifty Ya, ada pegawai-pegawai saya memang Swifty. Saya rasa yang Muhammad Bangi mungkin seorang Swifty. Saya tak tahu Indra Makota, are you a Swifty? Bukan ya? Okay. Saya, saya, saya lebih cenderung kepada Apa, City Zona. Yang Muhammad, ha, ah, jadi... yang Muhammad Menteri, ya. Striptease. Bukan, Swifty. Allah oh. Astagfirullah Astaghfirullah, <laughs> cobaan. Ya. Swifty, Taylor Swift. Buat Pu -pu puasa ya. yang dipertua. <laughs> Baik. Tapi saya, saya kena sebut di sini, Timbalan Speaker, Menteri, cuma satu perkara. Don't ever let, dengan izin, anyone think that we are second to Singapore. No, we are not. Don't ever let anyone think we are saya, second to Singapore. We are saya, capable of having the bigger baik. concerts here. Terima kasih, uh, Speaker. It, itu tidak menjadi masalah. Sebagai contoh, uh, ada satu konsert uh, so, uh, artis daripada uh, luar negara. Uh, artis itu bernama Muse. Uh, penganjur konsert itu telah mengusahakan secara sendiri tanpa sokongan daripada pihak kerajaan dari segi dana ataupun sebagainya untuk mengadakan apa yang disebut sebagai blackout. Blackout tu adalah bila artis penganjur uh, berjaya mendapatkan artis itu hanya bermain di satu lokasi. Semasa Muse datang ke Kuala Lumpur, mereka tidak dibenarkan untuk pergi ke mana-mana lain. Jadi orang daripada negara jiran terpaksa datang ke Kuala Lumpur. Jadi sebenarnya kita dah pernah buat benda macam tu. Cuma yang membezakan cara kita dengan cara Singapura di Singapura difahamkan terdapat bantuan insentif daripada kerajaan yang khusus untuk menarik artis-artis tertentu. -artis pada waktu ini kita belum lagi ada tapi insentif seperti itu. Tapi saya telah meminta pihak kementerian untuk meneliti memandangkan pada waktu ini kita ada apa yang disebut sebagai Filming in Malaysia Incentive ataupun Fimi menggalakkan penggambaran Uh, daripada luar negara datang ke Malaysia dan buat penggambaran, maka tak mustahil kalau kita pertimbangkan satu konsep yang sama untuk acara-acara seperti yang dimaksudkan.